Sementara itu, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah akan menghadap Sultan Kedah Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badli Shah pukul 2 petang bagi memohon perkenan baginda untuk membubarkan DUN. Saya akan menghadap ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Tongku. Pagi? Di mana? Pagi di Kuala Lumpur. Jadi akan dibubarkan selepas? Ya, selepas itu. Lepas itu kita akan umumkan mungkin hari Isnin. Kita akan jumpa, kita akan beritahulah selepas itu. Beliau ditemui selepas menghadiri perjumpaan bersama Jentera Barisan Nasional BN, Parlimen Alustar di Megung.